Assalamualaikum. Hari ni kita nak review beberapa bumper Passo Racing. Dekat sini kita ada bumper depan, bumper belakang, side skirt dan juga spoiler TRD. Jadi kepada owner-owner kereta Myvi yang dah pakai body part Passo 06 ataupun 07 dan nak rasa pakai body part Passo Racing, korang boleh ambil bumper ni, bumper set depan belakang dan juga dengan side skirt Passo Racing. Kita ada beberapa jenis warna, iaitu warna putih, warna silver, warna hitam, warna biru dan juga warna merah. Warna-warna agak terhad. Dan kita banyak bumper warna hitam putih lah. Jadi korang boleh pilih mana satu korang nak. Ataupun korang yang dah pakai bumper racing, yang bumper tak awacun, korang nak bumper kosong pun kita boleh jual. Jadi sesiapa berminat boleh kontak kami di bio, ataupun boleh tekan nombor di bawah, nombor WhatsApp di bawah, dan boleh bertanya harga dengan kami. Kalau nak datang terus, nak tengok barang, boleh datang ke JDM Konsep Garage yang berada di USJ 1. Ataupun anda boleh JDM Konsep Garage Warehouse USJ 1 Subang Jaya. Satu lagi, kalau korang nak set pun kita ada. Kita ada warna putih, warna hitam, warna putih, dan ada kat sana warna merah kita dah buka. Kalau yang set tu, set korang akan dapat bumper depan belakang, bonnet depan belakang, fender kiri kanan, lampu depan belakang, kiri kanan, side skirt dan juga daun pisang. Berserta dengan bonnet lock dan juga L-bar. Kalau yang nak set pun boleh, nak layan kecai pun boleh. Assalamualaikum.